Jadi, Anda telah mengundi sewaktu PRU13 yang lalu. Tapi, tahukah Anda nilai sebenar undi Anda? Gerrymandering. Penggarisan semula sempadan kawasan pilihan raya untuk keuntungan suatu parti politik. Tahu tak bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mempunyai kuasa untuk menggariskan semula sempadan kawasan pilihan raya dan mengawal selia cara pilihan raya dikendalikan? Kita ambil sebiji kek sebagai contoh. Lilin-lilin menggambarkan pengundi-pengundi yang menyokong parti politik tertentu. Sebaiknya, setiap kawasan pilihan raya sepatutnya seimbang dari segi populasi dan saiz supaya mematuhi prinsip satu rakyat, satu undi dan satu nilai. Malangnya, akibat gerrymandering, saiz kawasan pilihan raya di Malaysia tidak seimbang. Apa itu gerrymandering? Gerrymandering berlaku apabila kawasan pilihan raya dibahagikan sehingga kekuatan kolektif undi satu parti politik di satu kawasan tidak seimbang dari segi bilangan pengundi. Dua jenis gerrymandering boleh dilakukan. Gerrymandering yang memastikan penguasaan pilihan raya sepenuhnya. Gerrymandering yang memastikan parti yang kurang dominan mendapat undi terlebih banyak hanya di satu kawasan sahaja. Apa kesan gerrymandering? Kesan pertama, undi anda di sini dibazirkan. Kesan kedua, oleh kerana saiz kawasan pilihan raya tidak seimbang, nilai undi anda tidak sama nilainya dengan nilai pengundi di kawasan asing. Anda perlu ambil tahu kerana undi anda tidak bernilai yang sama. Parti politik yang diundi tidak dapat nilai undi yang sama. Undi anda pada PRU13 terbazir. Situasi ini boleh diperbaiki dengan mengadakan suatu siasatan tempatan.